Baru nampak muka. Ini tadi tak nampak. Hitam sangat. Terbaik, Boji. Last try. Ya, yeah. Gaya. Gaya mesti mahal. Kau kuda. Kena betul. Kau kuda. Ya, jaga. Terbaik. Muka janganlah ketat. Tengok sini, senyum. Senyum sikit. Oi, mata bersinar. Sekali lagi tunjuk pis. Okey, Jun. Mata macam kucing. Paten terakhir untuk malam ni. Dia kumpau satu air suntuk. Airnya dah strike. Krem. Yes, terbaik. Masya ni menganggu betul lah. Time ni lah dia datang nak duduk depan apa. Marah. Yalah, orang tu baru strike ikan. Marah dia kan lecut. Terbaik je. Paling besar je. Kau rasa lagi besar daripada Masya ke tak ni? Game on, Ji. Gila babi, oh. Pakai botol tu. Baik. Tunjuk lentok sikit. Yes. Saya ke tak ada. Kena pancing. Perut je ke depan. Baik. Muka janganlah ketat. Senyumlah sikit. Mancing kena happy. Bukan tension. Nak sangat ikan ambil. Aduh. Come on, Ji. Yes, terbaik. Okay, Cah, ambil je. Mana tinggi ni? Tak. Cah, ambil je. Tak boleh, setan sana. Patahkan. Rod kau yang tu, ha. Run. Okay, tunjuk muka sikit itu. Gila, babi. Okay. Buka drag tu. Patah rod kan. Longgarkan dia. Buka je. Okey. Okey, buka mata. Tak mati nak pandai dia. Okey.